Eh, Ma. Eh, aku black screen sial. Ma. Ha. Apa tu kau punya ni? Siapa tu? Tak tahu lah. Ah, kau bagi. Eh. Tahu panggil dia eh? Ya, aku black screen lah tu. Eh. Ya. Ya, harap kan. Oh, baik lah. My idola. Padu lah. Kalau tak mati, mati. Aku minta besok dulu lah. Go, go, go. Push it, push it. Dan tak kerja besok ya. AM eh. Dah B kau nampak kan? Dah masuk B eh. Ha. A bomb has been planted. Ma, nanti suruh tu sniper lady masuk ah. Suruh ni sniper lady yang clan kau ni masuk. Tolong kita. The bomb has been mission accomplished. Bukan lah. Tak tahu. Bukan kini eh? Bukan kini eh? Kini kan? Oh. Kini dengan sniper ke? Siapa nama? Kan? Siapa lah? Eh, B planting eh? L B. Kini dia mati, siapa nama? Siapa? Kini dia mati. Mission accomplished. Kini dia mati. Ah, sniper Wu, siapa nama dia eh? Entah. Siapa lah nama dia, Zai eh? Zai, Zai. Oh mah. Ha. Aku off lu. Ha. Okay, bye bye man. Okay, jumpa lagi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. A bomb has been planted. Baik kan aku tak? Ada orang, ada orang tengah parking lah kat luar. Mission accomplished. Operation is a go. Budi-budi-budi, tersampah pun dia lah. Dekat M pun dia. Eh, bangga. Syah, M, 2 Syah. Dua lah. Dulu. Sudah. Alas, kiri. Baik lah. Ada yang nak datang. Hei. Parah balik. M. Oh, dah parah. Parah dah. Mission accomplished. Nice. Padu eh. Geram dia. 01 ke 01? 01 lah, ni 01 nanti. Nanti tu apa? Omak, omak. Fire in the hole! Fire in the hole! Gas out!
Ya. Dari 5 meter. Besok-besok dah boleh speed misty ya. Mati helmet. Eh, dah tag. Dia tag dalam-dalam lain, dalam lain. Hey. Discord tu. Tekak. Bagus juga tak map save dia. Jinit syak. Mission dia fail. Lari asal. Haa, aku ya. Asal dia lari je. Yeah. Oh, flash. No excuses. Bagi alasan. Aku tolak ni ah. F. Babi. Tanah lah. Mana dalam ni? Eh, mission fail. Ah. Dia tak dekat jauh. Aku tengah dekat M. Satu orang rush tunnel lah. Okay, yeah, tapi aku rush tunnel. Datang. Cabut. Sekejap aku tolak M. Alamak, eh. Dek, datang ni. A bomb has been planted. Fire in the hole. Gas, gas. Mission accomplished. Dia. Sialah. Oh, dia kedua eh. Siang bising sekejap, siang. Tak kan? Depan lah. Nice.